A. Ant. B. Bear. C. Cat. D. Deer. E. Elephant. F. Frog. G. Giraffe. H. Hyena. I. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nightingale. O. Owl. P. Panda. Q. Quail. R. Rabbit. S. Snake. T. Tiger. U. Unicorn. V. Vulture. W. Whale. X. Xiphias. Y. Yak. Z. Zebra.